Malaysia. Malaysia mempunyai 3 kali lebih kes daripada negara-negara lain di Asia Tenggara. Bagaimanakah Malaysia, sebuah negara yang kecil, mampu mengurangkan penyebaran pandemik COVID-19 dalam masa yang singkat ini? Kerajaan Malaysia telah mengambil tindakan pantas selepas kes COVID-19 meningkat secara mendadak. Kerajaan menjalankan ujian saringan kesihatan terhadap rakyatnya. Gelandangan juga diambil saringan kesihatan dan diberikan tempat tinggal buat sementara waktu. Rakyat yang pulang dari luar negara turut diambil ujian saringan kesihatan dari kuarantin selama 14 hari di hotel tanggungan kerajaan. Makanan dan perubatan juga disediakan sebagai bantuan ketika COVID-19. Solat berjemaah di masjid telah diberhentikan buat sementara waktu. Pada tahap yang lebih serius, sekolah-sekolah ditutup, pergerakan rakyat dikawal ketat dan terdapat kawasan yang ditutup sepenuhnya. Ini bagi mengekang penyebaran COVID-19. Kerajaan juga mengambil tindakan tentatif selama 5 bulan 13 hari bermula 18 Mac 2020 sehingga 31 Disember 2020 bermula dengan Pasal pertama, Perintah Kawalan Pergerakan 18 Mac sehingga 31 Mac 2020. Pasal kedua, Perintah Kawalan Pergerakan 1 April sehingga 14 April 2020. Pasal 3, Perintah Kawalan Pergerakan 15 April sehingga 28 April 2020. Pasal keempat, Perintah Kawalan Pergerakan 29 April sehingga 12 Mei 2020. Pasal kelima, Perintah Kawalan Pergerakan bersyarat 13 Mei sehingga 9 Jun 2020. Pasal keenam, Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan 10 Jun hingga 31 Ogos 2020. Pasal ketujuh, Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan 1 September sehingga 31 Disember 2020. Semasa Perintah Kawalan Pergerakan, kerajaan menyarankan penggunaan askar, tiada lagi bisnes, sekatan jalan dibuat, tiada siapa dibenarkan keluar dan masuk daripada rumah mereka. Dengan ini, bilangan kes COVID-19 di Malaysia menurun. Dalam proses melawan COVID-19 ini, Malaysia telah menjadi contoh negara yang mampu melawan COVID-19 secara konsisten. Dr. Nur Hisham, Ketua Pengarah Kesihatan Malaysia juga telah diiktiraf sebagai 5 doktor terbaik yang berjaya mengawal COVID-19. Let me remind you that the war on COVID-19 is not yet over. Seperti yang dikatakan oleh Perdana Menteri Malaysia, marilah kita berganding bahu membantu kerajaan dalam melawan COVID-19.